Apa kabar? Yang seba... Bah, tersangkut pula dia. Ada hal mustahak. Apa hajat? Saya datang ni yang sebenarnya mau meminang anak Cik Sahibul. Masya Allah. Kenapa ini ente? Ente tengok anak punya anak 5 tahun. Anak kasih kahwin sama ente punya anak, nanti anak belayar 5 tahun. Saya datang bukan nak meminang anak perempuan. Anak lelaki. Anak laki-laki? Pesen baru. Kalau dulu lelaki pinang perempuan, sekarang perempuan pinang lelaki. Bagus. Bagus. Mana Cik Sahibul punya anak? Safar! Safar! Ya, bah. Ini Safar. Cantik. Macam bulan. Tapi gerhana. Ini Safar. Sehat walafiat. Banyak makan minyak asamin. Bagus. Sahibul. Sahibul. Kalau macam ini, saya suka dengan Safar. Allah, mana boleh? Pasal? Laki-laki sama laki-laki mana boleh kahwin? Bukan saya yang nak kahwin dengan Safar. Sama siapa? Anak saya yang bungsu, Suhara. M. Suki. Bagi peminat filem Melayu klasik, pasti mengenali beberapa orang pelakon yang sering memegang watak hero di dalam filem, antaranya P. Ramli, Jin Samsudin, Nordin Ahmad dan ramai lagi. Namun, tidak ramai yang tahu siapakah hero filem Melayu klasik pertama sebelum Perang Dunia. Beliau adalah seniman M. Suki atau nama sebenarnya Marzuki Sultan Nuruddin. M. Suki dilahirkan pada tahun 1902 di Bukit Tinggi, Sumatera. Beliau merupakan suami kepada seniwati Zahara Agus yang berlakon sebagai Latifah, isteri kepada Jamil dalam filem Madu 3. Sebelum melibatkan diri dalam dunia lakonan, M. Suki terlebih dahulu aktif dalam dunia bangsawan bersama Siti Opera. Penglibatannya dalam dunia bangsawan ketika itu boleh dikatakan agak terkenal sehinggakan beliau telah ditawarkan untuk berlakon di dalam filem Leila Majnun pada 1933 arahan B.S. Rajan, seterusnya mencatatkan sejarah sebagai hero filem Melayu pertama. Filem Leila Majnun adalah filem Melayu pertama yang ditayangkan di tanah Melayu. Ia diterbitkan oleh syarikat Motilal Chemical Company of Bombay dan beroperasi di Singapura. Watak utama Majnun dibawa oleh M. Suki dan Leila dibawakan oleh Fatimah Jasmine serta beberapa orang pelakon seperti Syed Mansur Al-Attas. Namun sayangnya filem ini dikatakan telah pupus dan hanya sempat ditayangkan di Marlboro Theatre Singapura. Selepas syarikat itu ditutup, filem itu pun hilang entah ke mana dan sekiranya ada pun mungkin filem ini sudah rosak akibat chemical disintegration. Andika, 5 tahun sudah kau mempelajari ilmu silat. Sekarang kembalilah kau ke dunia luar sana. Kau cari orang yang membunuh pelanggan. Tetapi gunakanlah ilmu yang telah kau pelajari untuk kebaikan orang ramai. Kau ingat selalu, segala rukun ilmu silat kau sebagai pendekar tidak berkuasa selamanya. Walaupun berbunuh sesama sendiri. Andika, selamanya ingatlah, jangan membunuh kalau hanya untuk membinasakan. Bila mana boleh, gunakan sifat memaafkan musuh. Ingat, saya tidak akan lupakan ingatan musuh. Bila dendam sudah terbalas, kau ingatlah tuturku ini. Selepas itu, M. Suki telah berlakon dalam beberapa buah filem seperti Bermadu, Angin Berpesan, Gadis Kelantan, Miang Miang Keladi, Ahmad Albab dan banyak lagi. Antara filem terakhir lakonannya adalah Manis Manis Sayang pada tahun 1983.
M. Suki merupakan bapa kepada Allahyarhamah Nur Aini Muti, iaitu seorang penyanyi dan pelakon bangsawan pada era 50-an. Darah seni keluarga M. Suki berterusan sehingga ke cucu beliau, iaitu pelakon Nanu Baharudin yang turut menyinari industri filem Malaysia. Anak tak mau kasih satu sen sama ente. Anak tidak ada mempunyai cooperation. Anak suruh bolot dia punya harta. Anak bagi kesempatan kepada ente 3 bulan. Harta dia tidak ente bolot. Anak punya harta ente nak bolot. Bagal punya anak. Safar, ambillah barang-barang istri kau tu. Beri kepada abah kau. Barang-barang istri Ana, habis semua Ana sudah jual, Umi. Ah? Oh, rupanya ente sudah bolot dia punya harta. Ana suruh bolot buat Ana, bukan buat ente. Jadi ente datang sekarang tu jumpa sama Ana, ente nak bolot Ana punya harta. Safar, hari ini ente punya pasal Ana tidak peduli. Ana tidak mau tolong sama ente. Ente pergi jahanam. Tanggal 11 Mei 1991, M. Suki telah meninggal dunia di usia 89 tahun pada jam 9.15 malam akibat terjatuh di rumahnya. Jenazahnya telah dikebumikan di tanah perkuburan Islam Klang Gate, Kuala Lumpur. Semoga roh Allahyarham Marzuki Sultan Nuruddin ditempatkan di kalangan orang yang beriman. Al-Fatihah. Talib bin Abdul Karim Sri Kaya, aku nikahkan di kau. Saya terima nikahnya. Nanti dulu, aku belum habis cakap. Aku belum goncang tangan. Mam, tak pakai goncang tangan tak boleh kah? Tak boleh.